بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لاخوانهم, وقالوا لإخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا عزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسره في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير صدق الله العظيم Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an bahwasanya orang-orang yang telah berpaling yakni melarikan diri di antara kamu pada hari bertemu dua angkatan tentera yakni Islam dan kafir dalam peperangan Uhud itu innamastazallahu syaitan bi ba'd ma kasabu sesungguhnya mereka hanya telah digelincirkan oleh syaitan dengan sebab sebahagian dari perbuatan-perbuatan yang salah yang mereka telah lakukan pada masa yang lalu Walaqad 'afa 'anhum dan demi sesungguhnya Allah telah memaafkan kepada mereka. Innallaha ghafurun halim. Kerana sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyabar. Ayat ni bicara tentang hal-hal yang berkaitan dengan peperangan Uhud selepas kekalahan. Dibicarakan di sini di antara perkara yang memudaratkan itu ada di sana beberapa ada perkara-perkara yang baik juga kalah adalah sesuatu yang yang buruk dalam peperangan tidak ada lagi dalam hidup ini selain eh, paling buruk daripada lebih buruk daripada kalah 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 artinya rugi binasa mati dan berbagai-bagai lagi tetapi di sebalik itu pula jangan lupa ada perkara-perkara yang memudaratkan itu boleh mendatangkan sedikit sebanyak manfaat dan inilah yang dibicarakan di sini Dan bicarakan di sini nabi kita diajar supaya mengetahui bahawa pengikut-pengikutnya ini terdiri daripada pelbagai orang yang tidak diketahui hatta nabi sendiri iaitu iaitu orang yang betul-betul beriman dan orang yang munafik munafik hanya diketahui oleh nabi setelah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala jika tidak diberitahu nabi pun tidak kenal siapa munafik jadi kekalahan dalam peperangan ini kekalahan dalam peperangan satu keuntungan iaitu dapat membezakan di antara dua kumpulan seolah-olah seolah-olah peperangan peperangan merupakan api yang meleburkan emas. Emas akan nyata keemasannya bila bila dibakar. Tetapi emas tiruan akan ternyata nyata tiruan yang palsunya itu bila dibakar. Nyata palsunya jadi ketulinan emas ini tidak boleh dilihat ketulinannya itu sebelum dia dileburkan, dibakar di dalam api. Inilah dia peperangan yang menentukan orang mukmin itu mukmin. Emas tulen itu tulen, tulen. Kesalahan orang munafik, munafik tidak boleh dipertahan. Mereka tidak boleh mempertahankan diri mereka. Mereka boleh memperlihatkan sikap luaran mereka dalam beberapa keadaan. Dalam peperangan tidak akan ternyata bahawa mereka lah orang yang paling takut sekali dengan peperangan ini. Mereka takutkan mati Kerana pada mereka mati adalah penghabisan segala-galanya Habisnya hidup, habisnya harta benda Tamat segala-galanya Mukmin tidak Mukmin orang mukmin mati syahid merupakan satu peralihan hidup ini daripada hidup yang yang susah kepada satu hidup yang penuh dengan nikmat itu arti syahid justru itu mereka tidak teragak-agak untuk memberi diri mereka dalam dalam peperangan seperti peperangan Uhud ini jika itu diperlukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat ini menyatakan innallazina tawallaw minkum sesungguhnya orang-orang yang telah berpaling melarikan diri di antara kamu di antara kamu yang melarikan diri dan separuh jalan 300 orang yang lari tak mahu ikut serta dalam peperangan dipimpin oleh Abdullah ibni Ubay ibni Salul seorang munafik besar, ketua munafik di Madinah. Mereka ini munafik, mereka ini tidak mau keluar, tawallau, mereka berpaling. Mereka keluar ke separuh jalan, kemudian mereka berpatah balik dengan berbagai-bagai alasan. Yaumal taqal jam'an, hari bertemu di antara dua pasukan, yakni pasukan Islam dan kafir dalam peperangan Siapa mereka? Innamastazallahumus syaitan wibadima kasabu. Sesungguhnya mereka ini telah digelincirkan oleh syaitan dengan sebab sebahagian dari perbuatan yang salah yang mereka telah lakukan pada masa lalu. Sebenarnya mereka ini bukan hari itu mereka tergelincir. Sudah lama dah mereka gelincir. Mereka mula masuk Islam dulu pun tak betul. Jadi bila tak betul pada peringkat awal setiap langkah perjalanan mereka itu tidak betul, tidak betul, tidak betul. Asal dahulunya satu saja virus. Kemudian mereka ini diserang beberapa lagi nya kemudian daripada itu sehingga kehidupan mereka dalam Islam penuh dengan tidak keselesaan. Jadi mereka melarikan diri dalam peperangan bukan perkara baru, bukan perkara baru. Lama dah mereka ini innamastazallahumus syaitan kasabu, mereka telah digelincir oleh syaitan begitu lama. Gelincir kali yang pertama membuka pintu kepada syaitan untuk masuk. Gelincir kali yang pertama Syaitan sudah ada pengkalan dalam hati seorang itu disebabkan kegelinciran kali yang pertama. Gelincir kali yang pertama mahu masuk Islam untuk menyelamatkan diri. Pura-pura. Ini pintu syaitan. Syaitan sudah mempunyai pengkalan dalam hatinya. Jadi oleh kerana itu bila diajak mereka perang, bila ditempatkan kedudukan mereka dalam peperangan, bila diberi kepada mereka tugas, mereka tidak akan menjalani tugas itu dengan sebaik-baiknya. Sebab mereka dalam hati mereka sudah wujud pengkalan syaitan. Inna syaitan. Sesungguhnya mereka ini telah lama digelincirkan oleh syaitan. Istazallah maknanya fa'imadhi. Zalla gelincir. Zallat, zallatil aqdam. al qadam gelincir tapak kaki jatuh istazalla istazallahu musyaitan syaitan sudah lama dah sebenarnya mempermainkan mereka menggelincirkan mereka istazalla istazalla maknanya dalam bahasa Arab bila ada sin dan ta istaghfara astaghfirullah istazalla istazalla syaitan sudah mencari lama dan sudah menggunakan lama kedudukan mereka ini sebagai pengkalan mereka untuk menyerang orang Islam Ah ha, begitu. Inna mastazallahumus ma kasabu dengan sebab sebahagian daripada perbuatan salah yang mereka lakukan pada masa yang lalu. Dengan sebab sebahagian bukan semua Bukan semua Ada sebahagian daripada kerja-kerja mereka Yang mereka sumbangkan kepada Islam itu baik Tapi sebahagian lagi tidak Sebahagian itu yang mengancamkan Sebahagian itulah yang menjadikan mereka tidak percaya kepada pimpinan pada pimpinan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka ragu mereka hadir tidak dengan sepenuh hati dengan sebab itulah maka peperangan Uhud kalah kalah sebab apa istazallahu syaitan dengan beberapa syaitan tidak boleh diberi peluang kepada mereka untuk bertapak lebih lama sebabnya dia akan mewujudkan penyakit-penyakit yang lain pula sekali diserang syaitan akan diserang syaitan, dia akan bawa lagi, akan bawa lagi penyakit-penyakit yang lain untuk ditinggalkan padanya menjadikan seorang itu kaku dan berat. Dia menanggung beberapa penyakit kerana penyakit yang pertama tidak dirawat dengan dengan, dengan baik. Inna mastazallahumu syaitanu biba'bima kasabu walaqad 'afallahu anhum dan sesungguhnya demi sesungguhnya Allah telah memaafkan mereka. Maafkan mereka mereka ada penyakit tetapi penyakit itu Tuhan tidak hapuskan Tuhan maaf. Tuhan maaf. Lain daripada satu orang mukmin yang tidak ada dalam diri mereka ini sarang syaitan tidak ada, pengkalan syaitan tak ada, tak timbul soal maaf. Tak timbul. Tapi munafik ini Tuhan maaf, parutnya masih ada. Jadi oleh kerana parutnya masih ada bila-bila masa saja penyakit ini boleh serang boleh diserang semula. Jadi oleh kerana itu Nabi mengetahui selepas perang ini bahawa orang mukmin pun dia ada dua bahagian. Ada orang yang masih ada parut-parut padanya dan ada orang yang tidak pernah diserang. Jadi kalau begitu orang bekasan ini nantilah dulu jenis hak bekasan. Bekasan ini dia akan datang, akan datang bila tiba waktunya. Tetapi orang yang tidak ada langsung penyakit itu orang yang lebih aman dan lebih selamat. Demikian jugalah dalam soal iman ini. Iman ada yang kuat, ada yang lemah, ada yang bertambah dan ada yang berkurang. Selepas perang ternyata rupa-rupanya, rupa-rupanya tugas di medan perang ini mesti diberi kepada orang yang betul-betul sehat dan selamat. Daripada, daripada gelincir oleh syaitan. Daripada, daripada uh, syaitan. إنما استزل لهم الشيطان ببعض ما كسبوا dan Allah telah memaafkan kepada mereka jadi bila Tuhan dah maaf kepada mereka memang nabi betul nabi betul nabi ajak mereka keluar perang nabi ajak mereka uh, buat mesyuarat mesyuarat bagaimana nak perang nak perang dalam Madinah ke nak perang di luar kota ke dalam kota nabi ajak Abdullah bin Ubay buat mesyuarat memang betul sebab Tuhan maaf Tuan maaf Munafik Munafik adalah satu amalan peribadinya Peribadinya Tidak ada siapa yang mengetahui Tetapi jika mereka minta maaf Allah maafkan kepada mereka Dan boleh mereka masuk dalam barisan Islam Tapi bagaimanapun ada beza di antara dua manusia Satu manusia yang sering kali Yang sering kali tidak jujur Kemudian mereka bertaubat Tuan ampun dan maafkan kepadanya tetapi satu kali yang satu lagi mereka tetap berada bersama Islam hidup dan mati susah dan payah pun mereka bersama jadi nabi mengetahui perkara ini dan dapat mengetahui ini satu nikmat bagi seorang pemimpin jadi inilah yang kita sebutnya dahulu dia sebutnya rubbadratin nafi'ah banyak perkara yang membuat mudarat itu memberi manfaat kamim misnatin fi tiha minha Berapa banyak ujian-ujian di sebalik ujian itu terdapat anugerah yang amat besar. Inilah anugerahnya. Innallaha ghafurun halim demi sesungguhnya Allah amat pengampun dan amat pejabar lemah lembut jadi oleh kerana sifat Allah Subhanahu wa taala ini ghafur maha pengampun, dan Allah Subhanahu wa taala ini maha lemah lembut jadi Allah maafkan dan Allah tidak menganggap sebagai satu perkara yang besar mana-mana hamba-Nya yang bertaubat kepada Allah pastinya mereka ini bertaubat taubat mereka telah diterima oleh Allah kita sebutkan sebelum ini ghafur sifat Allah Subhanahu wa taala sifat kepada zatnya jadi bila sifat kepada zatnya Maknanya ghafur ini qadim Qadim Bila ghafur ini qadim maknanya apa? Manusia ini hadis Manusia ini baru Baru Dosa mereka baru Sifat Tuhan qadim Sifat pengampun daripada dosa Jadi kalau begitu Tuhan mengampunkan dosa Sebelum daripada berlaku dosa lagi Sebelum daripada manusia berbuat dosa Tuhan dah ampun dah Tuhan dah ampun jadi tunggu saja, tunggu mereka ini kembali kepada Allah, tunggu mereka bertaubat, tunggu istighfar, confirm bahawa mereka diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala diampunkan. Inilah satu keistimewaan hidup dalam Islam ini untuk mendapat pengampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidaklah begitu susah, tak perlu kepada orang tengah untuk mendapat pengampunan itu, terus kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pastinya dapat sesuatu yang dipohon daripadanya iaitu pengampunan dosa. يا ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا Wahai orang mukmin, jangan kamu jadi seperti orang-orang munafik yang telah kufur dan berkata kepada saudara-saudaranya apa mereka beliau mereka pergi mengembara di muka bumi untuk berniaga atau keluar perang lalu mati terbunuh. Kalau mereka tinggal bersama kita tentu tidak akan mati. Ini perangai munafik. Orang munafik ni mereka sebelah kaki bersama Islam, sebelah kaki lagi tidak. Jadi oleh kerana itu mereka orang mereka ini munafik adalah golongan yang pandai cucuk. Dia pandai Bagaimana mereka ini? Mereka ini bila bila melihat orang kawan-kawan mereka keluar perang, keluar perang kamu dia mati. Mati. Mereka datang, mereka kata kalau tak pergi kamu tak mati. Kalau tak keluar tak mati, tak rugi. Jadi oleh kerana kamu pergi, kamu keluar maka kamu mati. Ini satu perkara yang, yang tidak disukai oleh Islam dan hanya boleh ditutur oleh mereka yang hatinya tidak kuat berpegang kepada Islam ini ayat ayat mengingatkan orang mukmin ya ayyuhallazina amanu wahai orang mukmin la takunu kallazina kafaru jangan kamu jadi seperti orang-orang munafik yang telah kufur itu munafik ni munafik kafir ni bagaimana munafik kafir iza qalu li ikhwanihim mereka kata kepada saudara mara mereka kepada rakan-rakan mereka dia kata Rakan-rakan mereka iza barabu fil ardi apabila rakan-rakan mengembara di muka bumi untuk meniaga meniaga satu amal ibadat di dalam Islam, meniaga satu kegiatan ekonomi dan meniaga ini selalu seorang berpindah randah ke luar negeri, bukan berpindah randah, selalu musafir, selalu keluar negeri. Jadi dalam keadaan begini, sudah tentu dia terdedah kepada penyakit, penyakit uh, kemalangan dalam perjalanan, boleh jadi dia kena sakit, umpamanya kena salsema, berbagai Baga lagi lah pergi tempat-tempat yang bawa penyakit, dia boleh bawa penyakit. Sebahagian daripada orang munafik kata, usah pergilah, tak usah meniaga lah. Meniaga dalam negeri cukup lah. Nanti pula pergi sana, kamu jatuh kepada terbang lagi, berbagai lagi. Ini orang munafik. Sebab mereka takut. Takutkan mati. Mengapa? Mati pada mereka menghabiskan segala-galanya. Orang mukmin mati syahid artinya pertukaran hidup. Tukar bentuk hidup. Daripada hidup yang susah di sini kepada satu hidup yang lebih berbahagia. Jadi mengapa orang mukmin tidak mahu kalau kalau begitu hidup? Hidup di dalam dunia ini, hidup di sini penuh dengan kesulitan dan kesusahan. Kesenangan, senang di dalam susah. Kadang-kadangnya susah, susah dalam senang. Hmm. Susahnya miskin, tetapi senang dengan kesusahan itu. Senangnya kekayaan, harita benda, tetapi pada masa yang sama, susah juga dihadapi, tapi dalam bentuk lain. Jadi ini dunia, tapi dunia, tidak ada siapa yang boleh membebaskan diri daripada gejala ini. Orang munafik menganggap bahawa inilah segala-galanya. Dunia inilah segala-galanya. Apabila mati, tamat habis segala nikmat yang ada dan tidak ada lagi hidup selepas mati. Kata mereka. Ayat menasih hati orang mukmin, La takun. Jangan kamu jadikan begitu. Ini munafik. Ini orang kufur namanya. Aukanu ghuzza atau mereka berperang. Laukanu indana ma wa ma kutilu. Jika mereka itu tinggal bersama-sama kita tentulah. Mereka tidak mati. Masa apa? mati ini satu perkara ini takut mereka liyaj'alallahu zalika hasratan fi qulubihim supaya Allah jadikannya sebagai satu sebagai hasratan fi qulubihim hasratan sebagai suatu penyesalan dia dalam hati mereka hasrat dalam bahasa Arab maknanya sesal hasrat dalam bahasa Melayu ni harapan ha saya berhasrat untuk menjadi um, apa-apa berhasrat hasrat dalam bahasa Melayu maknanya harapan. Baik, ini harapan baik. Hasrat dalam bahasa Arab maknanya penyesalan, kerugian, kerugian. Ini hasrat di sini. Liyaj'al Allah zalika hasratan fi qulubihim. Supaya Allah menjadikan penyesalan dia dalam hati mereka, menyesalnya, ajak dia keluar, keluar tiba-tiba keluar tak balik dah dia, mati terus dalam perang saudara magu kita. Itu tujuan orang kafir untuk melemahkan barisan umat Islam. Jadi kalau begitu, jangan berkawan dengan mereka. Jangan mendekati mereka. Jangan terima pendapat mereka. Wallahu yuhyi wa yumin. Ingat Allah yang menghidup dan yang mematikan. Orang mumin harus sedar bahawa hidup di tangan Tuhan, mati juga di tangan Tuhan. Tidak ada kata hidup itu di tangan di tangan Tuhan pertama. Mati di tangan Tuhan yang kedua. Tidak. Tuhan itu juga yang beri hidup. Tuhan itu juga yang beri mati. Jadi kalau di tangan dia mati dan hidupnya Tak susah sebenarnya Dia pada selaras dah Dia pada dia sudah selaras Mengapa dia perlu mati Mengapa dia perlu hidup Mengapa dia perlu Sebab pada tangannya Dalam ilmunya Wallahu yurhi wa yumit Allah yang menghidup dan mematikan Wallahu bima ta'maluna basir Ingat Allah sentiasa Akan melihat segala yang kamu lakukan Ini satu Satu, satu pengawal yang sangat besar dalam hati kita Untuk mengawal akhlak Allah melihat Basir sangat-sangat melihat apa yang kamu kerjakan. Yang kamu kerja baik, Tuhan catat, Tuhan tahu yang kamu kerja baik. Kamu melakukan amalan buruk, manusia tak tahu. Manusia tak tahu, tapi Allah tahu. Allah subhanahu wa ta'ala tahu pada hari kiamat akan dibongkarkan, akan diperlihatkan. Ini baju siapa, ini suara dalam siapa, ini semua sekali. Jika barang-barang ini disalahgunakan, barang ini semuanya diperlihatkan di hadapan di hadapan makhluk ramai dan pada satu hari nanti kita akan malu malu oleh kerana itu Allah sering mengingatkan Allah bima ta'maluna ta basir supaya supaya manusia tanam dalam hatinya jika Allah tidak jika manusia tidak mengetahui Allah tetap mengetahui kemudian seterusnya wala kutil qutiltum fi sabilillah